bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di uh, Bernama TV dan hari ini kita memilih satu lagi uh, topik yang saya kira cukup penting sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama -sembang dengan seorang tetamu yang cukup istimewa yang sudah pun berada di uh, studio ruang bicara ini bersama dengan saya. Malah topik yang uh, kita pilih hari ini di ruang bicara ialah proklamasi darurat dan berita tidak benar COVID-19 Dan uh, tetamu yang sudah pun berada bertemu dengan uh, saya Kita ingin mengucapkan uh, selamat datang semula <laughs> Kepada yang berbahagia Encik Zulkarnain uh, Muhammad Yasin Yang merupakan Ketua Pegawai Kawal Selia di Suranjaya Komunikasi Dan uh, Multimedia Malaysia ataupun MCMC Jadi Encik Zul, apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah, uh, sihat uh, Jadi kita nak bercakap tentang satu topik yeah. yang yeah. saya kira cukup apa ni, uh, penting, penting sebenarnya Untuk yeah. kita war-warkan kepada rakyat Malaysia Baiklah uh, bila kita bercakap tentang uh, isu ini ini bagi saya cukup menariklah kita pun tahu baru-baru ini kerajaan telah pun apa ni mengwartakan uh, apa yang disebut sebagai pelaksanaan ordinan darurat kuasa-kuasa uh, perlu uh, dalam uh, kurungan Nomor 2 2021 jadi uh, apa pentingnya sebenarnya ordinan ini diperkenalkan oleh kerajaan sebenarnya apa yang ingin dicapai Uh, apa yang ingin kita capai uh, terima kasih ya yeah. dan kita, apa yang ingin kita lihat uh, dalam pewartaan uh, uh, ordinan darurat kuasa-kuasa uh, yeah. perlu nombor 2 ini mm -hmm. adalah bagaimana kita sekarang ini berhadapan kita berada dalam tempo darurat yeah. Uh, kita apa yang kita uh, depan ni sekarang ini. Yeah. Satu adalah uh, pandemik COVID-19. Mm -hmm. Tetapi uh, dalam pada masa yang sama juga kita berdepan dengan infodemic. Mm -hmm. uh, lambatkan Uh, maklumat hmm. berita dan hmm. sebagainya. Hmm. Jadi ini adalah dua perkara hmm. uh, yang kita sedang tangani. Hmm. Jadi kalau kita lihat dalam menangani uh, hmm. COVID-19 uh, beberapa uh, perundangan hmm. SOP telah uh, dibangunkan hmm. dan kita dapat lihat bahawa intervensi-intervensi hmm. uh, dalam bentuk perundangan hmm. uh, dikuatkuasakan kita dapat lihat kesan uh, uh, kelok Uh, pandemik itu semakin uh, menurun hmm. dan kalau kita lihat memang ada spike tetapi kita teruskan uh, dengan uh, pematuhan SOP hmm. dan juga uh, mengenakan tindakan undang-undang terhadap mereka-mereka yang tidak mematuhi SOP terutamanya hmm. pemakaian pelitup muka penjarakan sosial dan sebagainya jadi ada intervensi-intervensi perundangan hmm. yang disandarkan untuk menguatkuasakan SOP yang telah uh, dibangunkan uh, hmm. bagi memastikan. Uh, semua rakyat Malaysia uh, selamat terlindung. Yeah. Uh, begitu juga uh, COVID-19 dapat ditangani dengan baik. Mm. Tetapi dalam uh, pada masa yang sama kita juga baru menerima mm. vaksin, ya? yeah. dan sangat penting uh, dalam uh, satu elemen penting dalam mm. menangani COVID-19 ini mm. adalah uh, uh, pengambilan vaksin. Yeah. Dan uh, apa yang uh, berlaku sebelum ini adalah terdapat banyak berita-berita yang tidak sahih, hmm. tidak benar hmm. berkaitan dengan uh, vaksin COVID-19 ya. Yeah. Dan uh, kita lihat bahawa terdapat banyak teori-teori konspirasi. Hmm. Jadi ini boleh merencatkan hmm. uh, merencatkan uh, perancangan kita untuk uh, memberi vaksinasi hmm. uh, kepada uh, rakyat Malaysia. Hmm. Jadi ini kita lihat perlu ditangani. Hmm. Jadi apa yang uh, kita bangunkan hmm. adalah uh, supaya dalam uh, keadaan uh, masyarakat lebih uh, rasa keyakinan, hmm. uh, selamat dan terlindung dari segi uh, penyebaran berita-berita tidak benar. Hmm. Uh, jadi kalau kita lihat itu satu aspek berkaitan dengan covid-19. Uh, yeah. Selain daripada itu, ordinan ini juga terhad kepada dua perkara, mm. iaitu uh, covid-19, berita-berita tidak benar berkaitan dengan covid-19, mm -hmm. yang kedua adalah berkaitan dengan uh, proklamasi da uh, mm. ataupun uh, proklamasi darurat. darurat itu sendiri. Yeah. Jadi kita lihat uh, kerana apa apabila banyak berita-berita tidak benar tentang kenapa uh, proklamasi ini uh, di apa ni di, diperlukan hmm. kenapa darurat diperlukan jadi perbincangan di situ hmm. uh, akan menimbulkan keresahan hmm. dari segi aspek yang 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 penting adalah bahawa hak-hak uh, rakyat itu hmm. dinafikan uh, jadi uh, penglibatan uh, tentera untuk mentadbir negara jadi ini uh, boleh mendatangkan uh, kecelaruan dan kebimbangan dalam dalam masyarakat. Hmm. Sedangkan kita pada masa ini fokus utama adalah hmm. untuk merancakkan kegiatan ekonomi memulihkan ekonomi hmm. di samping itu juga menangani COVID-19 ini. Hmm. Jadi sebab itulah apa yang kita perlu lakukan perlu ada intervensi undang-undang hmm. bagi mengekang berita palsu ini. Hmm. Tanpa undang-undang Uh, dia macam uh, sebagai contoh kita norma baru pakai hmm. pelitup muka tetapi hmm. kalau tak ada uh, sandaran undang-undang masyarakat dia akan, akan ya, tak tidak peduli, akan, tidak peduli. Hmm. jadi ini uh, yang kita maksudkan adalah memberi penekanan hmm. bahawa ini perkara serius hmm. walaupun kita cakap norma baru hmm. uh, amalan baru tetapi kita perlu ada sokongan undang-undang, penguatkuasaan undang-undang hmm. supaya nampak bahawa norma baru ini hmm. sangat penting untuk kita lalui. Hmm. Okey, saya suka bila apa ni uh, Tuan Azrul uh, sebut tentang uh, infodemic. Uh, ini pun sesuatu uh, yang cukup menarik sebenarnya. Dan uh, kita tahu memang banyak berita-berita yang uh, tidak benar yang disebarkan terutamanya melalui media sosial. Malah uh, ada juga kadang-kadang uh, berita ini dimainkan dengan sedemikian rupa seolah-olah rakyat yakin bahawa itu adalah berita benar dan uh, sebagainya tetapi uh, yang memainkan isu-isu seperti ini yang mengecewakan kita lah, untuk uh, encik Zul eh, bukan saja orang-orang uh, biasa tetapi kadang-kadang ahli-ahli politik juga turut memainkan berita-berita yang tidak benar ini dalam usaha untuk mendapat sokongan hmm. dan uh, sebagainya pandangan pribadi ya pun encik Zul sendiri apakah ahli-ahli politik juga seharusnya lah memahami tentang bahaya bermain dengan berita-berita tidak sahih berita-berita tidak benar ini sebenarnya terutamanya okay. di media sosial okey kita berpandangan bahawa ya. uh, bagi mana-mana pihak ya kita hmm. lihat uh, uh, kita tidak me hanya melihat kepada ahli-ahli uh, politik ya hmm. kita melihat sebagai satu uh, sesuatu itu dalam bentuk institusi hmm. okey satu bentuk institusi adalah uh, politik hmm. uh, tapi institusi yang lain hmm. adalah uh, apa ni Uh, media. Hmm. Uh, jadi uh, kita lihat bahawa apabila kita uh, ini adalah dua institusi berpengaruh. Hmm. Uh, dia boleh uh, mempengaruhi uh, minda masyarakat hmm. secara keseluruhannya. Hmm. Jadi apa yang ingin uh, saya katakan bahawa ini adalah uh, penting uh, hmm. untuk uh, mereka uh, ataupun kedua-dua institusi ini Memainkan peranan mereka supaya kerana apa uh, kerana apa yang kita nyatakan hmm. itu mungkin akan mempengaruhi ataupun mengundang komen-komen daripada uh, penyokong hmm. ataupun uh, pembaca hmm. ataupun pendengar. Hmm. Uh, jadi uh, di sini apa yang kita nyatakan mungkin satu pendapat, hmm. satu pendapat yang bersifat kontroversi tetapi hmm. tidak masuk lagi hmm. dalam uh, berita palsu dia cuma mungkin uh, apa ni satu penyataan yang bersifat kontroversi hmm. ataupun pertanyaan hmm. tetapi uh, uh, masyarakat di luar sana dia akan uh, membuat ulasan-ulasan hmm. yang boleh memerangkap uh, diri mereka <tuh>. hmm. ke dalam Uh, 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 menjadi satu kesalahan uh, di bawah uh, section 4 uh, uh, ordinan darurat ini hmm. uh, apa yang saya maksudkan di sini adalah sebagai contoh uh, kita membuat petikan hmm. uh, sesuatu yang bersifat anecdotal uh, Uh, yang belum tentu uh, sahih hmm. uh, katakan uh, saya dimaklumkan oleh uh, uh, doktor yang bertugas hmm. di apa ni hospital selayang ada hmm. uh, ter terdapat uh, kematian akibat hmm. apa ni uh, suntikan vaksin hmm. Uh, hmm. jadi ini bersifat anekdotal hmm. puncanya kita tidak tahu jadi ini yang uh, kita lihat bahawa bahayanya Uh, apabila kita mengeluarkan sesuatu kenyataan hmm. uh, orang akan petik cerita-cerita uh, uh, yang bersifat anekdotal hmm. dan satu lagi uh, perkara yang uh, kita nyatakan hmm. ataupun ingin saya tegaskan di sini bahawa uh, sebagai contoh um, terdapat laporan uh, berita sensasi hmm. uh, yang Uh, ...tajuknya mm. ataupun headline-nya mm. mengelirukan. Uh. Ha, mengelirukan. Mm. Jadi apa yang berlaku, mm. ada pihak-pihak uh, mm. dalam uh, siasatan awal kami... Mm. ...mendapati ada uh, orang mm. ataupun pihak yang menggunakan akaun palsu... Mm. ...untuk menyebarkan atau membuat uh, ulasan terhadap tajuk tersebut... Mm dan menyebarkan berita palsu hmm. ataupun berita tidak benar. Hmm. Dan uh, apabila ini berlaku kita lihat dua elemen. Yeah. Yang pertama dia memberi ruang dan peluang hmm. kepada uh, uh, apa ni elemen-elemen Uh, yang uh, mungkin berniat jahat hmm. uh, dan menyembunyikan diri mereka hmm. uh, dengan uh, melalui akaun palsu menyamar sebagai doktor hmm. uh, dia menyebut nama dia sebagai doktor tetapi itu akaun palsu ah. tetapi bagi yang marhain hmm. uh, dia tidak dia tengok itu doktor oh hmm. lah doktor tetapi hmm. apa Penelitian awal kami itu hmm. adalah satu akaun palsu. Jadi kita lihat di situ hmm. betapa bahayanya hmm. uh, sesuatu isu yang bersifat kontroversi hmm. tetapi boleh dimanipulasi oleh unsur-unsur hmm. yang uh, berniat jahat. Mungkin daripada apa yang uh, tuan Zula uh, sebut ini. Kita kita betul terang. Baru-baru uh, ini pun ada uh, laporan dalam sebuah apa ni uh, media tempatan dalam sebuah akhbar tempatan mengatakan bahawa seorang uh, jururawat uh, meninggal dunia akibat daripada uh, selepas disuntik dengan apa ni uh, suntikan uh, vaksin uh, COVID-19 sedangkan uh, selepas itu baru diketahui bahawa sebenarnya uh, jujur, uh, jururawat ini telah pun uh, mengalami apa ni uh, penyakit uh, jantung dan juga darah tinggi dan uh, sebagainya dan bukan disebabkan oleh suntikan uh, vaksin COVID-19 tetapi ianya dilet, di, di, dilaporkan dengan sedemikian rupa uh, ramai yang merasa terkejut ramai yang merasa takut ramai juga yang merasa marah apakah berita ini benar ataupun tidak uh, jadi adakah ini satu contoh yang perlu diberi perhatian yang serius oleh apa ni uh, rakyat sebenarnya? ya betul uh, itu saya, saya sangat setuju hmm. uh, dalam mensensasikan berita ataupun penyampaian berita itu itu, itu, itu saya katakan hmm. bahawa Uh, ia boleh dimanipulasi kan oleh pihak-pihak uh, uh, yang uh, mungkin uh, mungkin dia daripada kumpulan anti-vaksin sebagai hmm. contoh ya yeah. uh, jadi uh, itu satu uh, saya ulang lagi sekali bahawa uh, akaun tersebut hmm. uh, susulan daripada yeah. media hmm. contoh yang saya bagi itu adalah yang sebenarnya siasatan hmm. awal kami mendapati itu adalah akaun palsu oh. uh, jadi uh, tetapi mungkin juga hmm. orang sambut cerita. Ah. Ha saya dah buka jalan, <laughs> orang buka cerita dan gono, tambah gono. seronok, ah. uh, tokok tambah hmm. dengan uh, berita palsu hmm. uh, ataupun yang bersifat anecdotal yang tak betul. Hmm. Jadi kalau kita lihat uh, ordinan ini ya, hmm. uh, kalau kita lihat ordinan ini apa yang dimaksudkan Uh, dengan uh, berita palsu inilah apa apa juga hmm. uh, berita maklumat data laporan keseluruhan atau sebahagiannya palsu hmm. yang berhubung dengan covid-19 atau perkembangkasi darurat hmm. sama ada dalam bentuk rencana visual atau rakaman audio hmm. atau dalam apa-apa bentuk lain yang boleh menggambarkan perkataan atau idea jadi hmm. uh, skopnya sangat luas hmm. apa yang kita bimbangkan hmm. saya kata tadi uh, bermula daripada headline hmm. media. Hmm. Orang masuk akaun palsu tokok tambah. Merhain, hmm. Marhain, hmm, dia akan menambah lagi. Hmm. Ha, Betul. jadi ini akan menyebabkan kebimbangan dan kegusaran. Hmm. Ha, Orang tak tak pasti yang mana satu ni tetapi natijahnya kita lihat hmm. impaknya daripada satu headline hmm. dimanipulasi oleh uh, pemilik akaun palsu hmm. dan rakyat Marhain komen sama ada bagi mereka yang sedar hmm. mereka uh, akan uh, intervene ataupun masuk dan kata hmm. ini uh, ataupun ini tidak beretika hmm. uh, terus tetapi bagi mereka uh, yang di luar sana yang mungkin juga mempunyai interpretasi atau perspektif yang berbeza hmm. yang, yang menganggap ini uh, berita sahih. Ya. Ha, apa lagi uh, pemilik akaun palsu itu menggunakan uh, akronim doktor. Ya. Ha, jadi ini yang uh, kita lihat tetapi <laughs> apa yang uh, ingin kata kita katakan bahawa hmm. ordinan ini menangani perkara tersebut satu dalam dari, dari aspek untuk mempercepatkan penguatkuasaan. Ah, ya, itu satu. Okay. Yang kedua, dalam menangani berita-berita palsu ini, yeah. kita boleh juga mendapatkan perintah mahkamah. Ini satu features baru hmm. uh, dalam ordina, features dalam ordinan ini hmm. yang membolehkan uh, pegawai yang diberi kuasa ataupun pegawai uh, polis hmm. untuk uh, memohon kepada mahkamah supaya Uh, individu tersebut walaupun kita tahu mungkin itu akaun palsu hmm. tetapi juga a uh, notis kepada penyedia uh, platform oh. uh, supaya mengeluarkan kandungan tersebut hmm. jadi uh, kita lihat di sini bahawa hmm. uh, ini adalah uh, satu proses hmm. untuk kita mantapkan uh, siasatan dan juga hmm. uh, uh, penghapusan kandungan yang bersifat tidak benar. Okey, apa ni Encik uh, Zul, Kita akan uh, berehat dulu buat uh, seketika. Uh, menarik sebenarnya perbincangan ini tapi uh, seperti biasalah uh, kita berehat dulu tetapi anda jangan ke mana-mana. Kembali semula sebentar saja lagi bersama kami. Ruang Bicara. Mana lagi kalau bukan Bernama TV. Kita jumpa lagi. Baiklah kita kembali semula ke ruang bicara ini masih lagi kita bercakap tentang uh, proklamasi darurat dan berita tidak benar COVID-19 dan tentunya kita masih lagi bersama dengan uh, tetamu yang berbahagia Encik Azrul Kainan Muhammad Yasin iaitu ketua pegawai kawal selia di uh, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun MCMC. Satu uh, yang menarik uh, sejak ordinan ini diperkenalkan ada yang menganggap bahawa ianya seolah-olah uh, satu tindakan daripada pihak kerajaan untuk menyekat Kebebasan bersuara rakyat betul atau tidak? Wah, itu betul -betul. satu tanggapan yang uh, tidak apa ni tidak tepat. Ya. Okay. Uh, saya akan ulas uh, perkara ini hmm. dalam uh, kita melihat perspektif. Hmm. Ya. Uh, mungkin bagi a uh, proponen of uh, apa ni kebebasan bersuara ini uh, mungkin mereka mengatakan bahawa undang-undang uh, ini a uh, ordinan ini bersifat drakonin dan menyekat hmm. uh, kebebasan bersuara tetapi ya. kita sedia maklum bahawa uh, kebebasan bersuara yang dijamin dalam perlembagaan hmm. boleh dibataskan oleh undang-undang hmm. dan apa-apa uh, juga terutamanya dalam tempoh darurat ini ya. dan kita harus maklum bahawa uh, kuat kuasa uh, Uh, ordinan ini hmm. uh, terhad kepada hmm. sehingga perisytiharan uh, darurat hmm. tamat ya yeah. dan juga seperti diperuntukkan di dalam hmm. uh, perlembagaan hmm. uh, artikel 150 ia berlangsung hingga uh, boleh lanjutkan hingga uh, apa 6 bulan uh. tetapi jika parlimen bersidang uh, pa uh, ordinan ini perlu dibentangkan di parlimen itu okay. satu sudut pandang hmm. ya hmm. Uh, tetapi apa yang mereka ataupun apa yang saya katakan kebebasan bersuara itu bukan satu lesen untuk kebebasan berbohong ah, ha menarik ha, kebebasan bukan kebebasan untuk berbohong hmm. dan untuk apa-apa tujuan sekalipun hmm. itu satu aspek hmm. tetapi mereka tidak mendapat melihat perspektif yang lain bahawa hmm kita uh, dalam dalam ruang lingkup kerangka kerja ordinan ini hmm. ada aspek perlindungan ya aspek perlindungan yang kita maksudkan di sini hmm. adalah ia melindungi kita daripada jadi mangsa, mangsa. penipuan hmm. ya yeah. so kita lihat bahawa apabila berlakunya uh, covid-19 hmm. bermula dengan scammers penjualan pelitop muka hmm, ya yeah, banyak berlaku penipuan hmm. uh, pelitup muka hmm. itu hmm. kemudian apabila vaksin berada di pasaran hmm. ataupun di uh, telah sedi sedia uh, sedia hmm. ada pula yang jual vaksin dalam talian hmm. itu ya hmm. itu satu aspek hmm. yang ketiga adalah aspek perlindungan data peribadi hmm. apabila ada uh, pendaftaran untuk vaksin ini terdapat juga laman-laman sesawang palsu hmm. yang meminta kita daftar untuk dapatkan Covid-19 kononnya hmm. laman sesawang itu daripada Kementerian Kesihatan jadi elemen-elemen hmm. ini yang tak nampak kalau kita nampak sudut pandang kebebasan bersuara saja, hmm. kita nampak itu satu sekatan. Kita hmm. tak nampak itu satu perlindungan. Tapi ada elemen-elemen perlindungan di situ hmm. yang diterangkumkan hmm. uh, dalam ordinan ini. Oh. Uh, kenapa kita tidak pandang sudut pandang perlindungan yang diberikan undang-undang. Hmm. Jadi saya ingin tekankan lagi bahawa hmm. apa yang dimaksudkan dalam uh, perlindungan daripada ordinan ini uh, di uh, disalah uh, gunakan, hmm. kononnya akan disalah uh, gunakan. Hmm. Uh, di sini ada kita lihat bahawa terdapatnya apa ni unsur elemen uh, pentadbiran uh, apa ni perundangan dari segi peranan mahkamah. Ah. Ha, jadi dalam satu aspek hmm. seseorang itu uh, boleh memohon kepada mahkamah untuk melindungi ataupun membuang kandungan kita jangan lihat aspek kerajaan sahaja tetapi hmm. kita harus lihat aspek individu dan juga aspek perniagaan hmm. saya kita kita harus lihat aspek ya. itu juga hmm. kerana individu hmm. dan juga organisasi yang mungkin difitnah dari segi sebagai contoh pasar raya ini mm pekerja-pekerjanya mm Covid-19 ah. sebenarnya tidak berlaku. Hmm. Jadi apa perlindungan kepada hmm. organisasi perniagaan tersebut? Ah. Dia boleh mendapatkan perintah mahkamah hmm. supaya kandungan hmm. itu dihapuskan. Nah hmm. itu satu. Ya. Dan bagi mereka yang tidak berpuas hati hmm. dengan sesuatu perintah yang dia keluarkan uh, oleh mahkamah, hmm. beliau juga ada peluang untuk hmm. Uh, me, apa ni me, mendapatkan perintah mahkamah untuk mengentepikan perintah tersebut. Hmm. Jadi ada uh, proses imbangan uh, di situ hmm. uh, check and balance kerana kita tidak uh, apa ni menafikan hak untuk mendapat uh, hmm. perlindungan uh, ataupun uh, penguatkuasaan hak kita. Hmm menguatkuasakan ataupun dapatkan remedy daripada mahkamah hmm. dan peranan mahkamah itu sebagai semak dan imbang ada hmm. dan selain daripada itu kita ada yang mengatakan uh, ini hmm. memberi peluang hmm. kepada pihak polis hmm. untuk menangkap uh, individu uh, semasa sekatan jalan raya hmm. kerana disyaki Uh, menyebarkan berita palsu itu tak betul. Hmm. <laughs> Bukan kuasa itu yeah. sebenarnya dalam pelaksanaan eh uh, apa ni ordinan ini yeah. mesti ada pertama adalah hmm. laporan polis ataupun aduan kepada SKMM. Hmm. Yang kedua, berita itu mesti disahkan oleh uh, pegawai pengesah jadi baru boleh siasatan dilakukan. ataupun dilakukan ha, sama hmm. ada pihak polis ataupun PH uh, MCMC jadi hmm. di situ ada unsur-unsur ataupun elemen-elemen untuk memastikan bahawa apa-apa uh, juga kuasa yang diberikan di bawah ordinan ini tidak disalahgunakan. Ah. Jadi elemen-elemen uh, perlindungan hmm. dari segi kebebasan hmm. bersuara, uh, daripada uh, menjalankan uh, uh, kuasa undang-undang ini hmm. telah uh, dalam uh, satu bentuk kerangka hmm. yang melindungi. Okay. Jadi itu perspektif yang harus kita lihat okay. sebab tagline kita Uh, kita jaga kita. kita. Jadi bukan sahaja individu, hmm. institusi tetapi perundangan juga harus dilihat menterangkumi aspek-aspek kita jaga kita. Ya, yeah. okey. Sayang sekali apa ni Tuan Zul, masa mencumbrui kita sebenarnya. Macam saya katakan, setengah jam Mereka... tak cukup sebenarnya untuk kita bercakap tentang isu yang menarik seperti ini. Tapi tak apalah, mungkin di lain masa kita akan dapat bersama lagi ya Tuan Zul. InsyaAllah. Kerana banyak lagi ya, persoalan yang ingin saya kongsikan yeah. bersama dengan uh, Tuan Zul bila kita bercakap dengan apa ni, uh, berkaitan dengan topik ini. Tapi apapun kami mengucapkan uh, terima kasih uh, Syarif Pekan. Ada juga pemanggil sebenarnya yang cuba okay. memanggil untuk bertanya sesuatu. Tetapi mungkin uh, masa itu tidak memberi kesempatan ke arah itu. Tapi insyaAllah di masa semasa-masa yang akan Kesempatan datang kita akan bersama lagi dengan Encik Azul Kanan Mak Yassin uh, yang merupakan ketua pegawai kawaslia di Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC di masa-masa yang akan datang kita jumpa lagi insyaAllah insyaAllah terima kasih